ko tak tengok lagi video kau masuk live. Siapa tengok? Tak tengok lah YouTube. YouTube 4G sampai. Siapa tak buka kat sini? Kat rumah tak ada. Korang jalan-jalan mana nak tengok YouTube? Datang. Habis datang. Habis datang habis. Akan tengok jalan-jalan je. Mama tengok YouTube guna wifi je. Oh, masuk. Ya, tak renang. Dah sampai sini. Alah. Tadi pun iya lah. Tak sampai lagi bila nak sampai. Bila nak mandi. Bila nak mandi. Dah mandi? Tak lemah turun pula. Bila sejuk sebab tu atas.
Okay, pemandangan pada waktu malam. Pilih nanti.